Mana join lah game. Fuck. Okay, kita start terus lah sebab nanti tuh dua orang pun boleh join je atau time in game. Oh ya, yeah, tuh boleh. Tadi time saya start kita dua orang je batu terus muncul dua orang tiba-tiba pelik. Okay, depan. People met me. Okay. Hey, start terus lah. Okay. Guys. Hey guys, what's up? It's your boy Ideal HR okay, with my boy LB. I say. Kau mana satu nih, sir? Kau nampak lompat-lompat? Kau kan nih pakai topi. Oh, kau lah nih. Kau punya orang pakai topi. Michael Jackson. Wow. Michael Jackson botak. Dia. Wih, awal lo dia ambil kunci itu orang gila. Tapi sir, kerek tuh kau di sini pindik kau. Ah, teh. Tak kuai. Tidak kuai. Apa ini? Ini kan? Ini kan yang paling seru. Ah. Sir, match, sir. Sir. I'm taking sir, these matches. Where's the key? I don't know where the. Oh. Si, wih, oh, the hawk. Dr. Banner. Mau cari bedroom key. Kita tak ada key tu ah. Ya, itu mau explore ni rumah ni. Pani dah dah. Hai, hello. Wih, sir, cewek, sir. Ah. Ih, pedo. Dia pergi mana tu ah? Adik? Woi, dia apa? Dia ikut kau, sir, sir, sir. Sir, don't leave me alone, sir. Tunggu, bye. Oh, dia jumpa key, sir. Kawan kita jumpa key, mana saja? Yay! Wah. Wow. Kopi atas. Ya. Yeah. What? Okay. Saya tidak boleh, you know. Saya tidak boleh. Nah. I cannot do this alone. What? Bebuka sudah bawa fucker. Ay, saya pegang patung yang hitam putih tu. Saya pegang patung ni supaya kita selamat. Saya sudah pegang patung hitam putih. Saya sedang pegang. Do not left little bit. Siapa yang kena tu? Sir, where are you? Saya di dalam bil. Saya di atas sudah. I'm not in a safe place. I don't like this. Oh, me too, sir. Selipas. Kenapa, sir? Selipas dari mana? Okay, sir. I'm close the door. Saya tidak tu patung. I'm gonna go for it, sir. I'm gonna go for it. Fala, saya bete bete bojo jaja boleh. Sir, dari mana? Sir, fuck, kenapa dia leg, sir? Leg, sir. Sir, kau di mana, sir? Saya hilang kau. Yeah. Go to the fucking boiler. Go to the fucking boiler. Go to the fucking boiler. Yeah. Tutup pintu bodoh. Baru mau macam staring kejap. Macam saya lah staring dia sekarang ni. Hai. Chill. Oh, I'm back to normal, fucker. Let's go. Ah, tunggu saya, sir. I don't care. Sure. Okay. You know what? You such a bitch. Kau tahu kau rupa kau macam ex saya. Ini kau Siti Rob. I'm going down. I'm going down in the brown, in the chicka chicka brown. Bom bang bang chicka bang bang. Sir, saya sesat. Kau di mana? Saya dekat atas. Di basement. Di basement. Woi, di depan. Di basement. Di basement. Di basement. Di basement. Fuck! Tutup pintu, Eci, bye. Okay. Oh, dia lah. Kau protect saya kan? Kau cari patung, let's go. Mau cari tu bunyi tapak kaki tu yang lari-lari. Yeah, tapi masalahnya kita mendengar bunyi yang Pokemon. Ah, tu, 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 tu. Come here, little bitch. Okay, fuck! Di belakang saya tu kan? Di belakang saya tu kan? Di belakang saya tu kan? Okay. Tapi ada kayu. Okay, ada. Lai, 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 Mana kau Ben? Okay. Lari, kau di sana. Di sana. Saya ikut kau. Saya tengok depan. Saya tengok kau saja. Fucker, kenapa kau ikut pergi lari di sana? Oh, tu dia di atas. Dia ada. Laju. Di mana kau? Aku di boiler. Wah! You little fat fuck. Siapa ada patung? Tidak. Tidak orang ada patung. Tidak. Dia korban, wey. Okay, lari. Korban untuk dia. Lari. He's sacrificing himself. She's sacrificing. Okay. Okay, mana tu bunyi pintu tu? Di atas kan? Di atas, okay. Lari. Ben! Kau pergi bakar kayu. Kasih besar dulu dorang. Pergi bakar kayu. Tidak boleh, sir. Laju, okay, laju. Sir. Fuck you. Fuck you. Fuck you.
Fuck you! Fuck you! Turun. Fuck you, bitch! Turun! No! Turun, dia fucker one! Mana turun dia, bodoh? Turun, atuh, jumpa sekalan. Jangan turun saya di mana. Kau nak kayu? Tidak! Fuck! Shit! I don't have the fucking wood! Sini, kau pergi cari kayu. Sini. Cete berani gila, what sini, the fuck? Sini, you follow me, you follow I, me. I don't see you, little bitch. Ini kayu I don't fucking see you, little bitch. You see I don't fucking see you. See, wait the fuck, Cete serisa main di game, jang. Kayu is kenapa lah orang jadi pelitu saya? Tidak ke orang lain. Nini, why, Nini. Tuh. Oke. Fuck you, bitch. Fuck you, bitch. I don't like this shit. No, you bloody fucker. Fuck you, bloody. Woi, mana kau, woi? Siapa tutup pintu, woi? Buka, ngesial! You blue bloody fucker. Okay, sir, you fucking bitch! Oh. Now you bloody fucker, bloody.